8. Okey, tengok muka juga. Tengok tu. Apa? 15. Okey. Siapa awak yang tak nak belajar? Boleh duduk dua. Oh, okey. Awak tak nak belajar? Oh, gila. Cikgu, ya juga dulu. Bila? Tadi, you yang jom. Ya? Okey. Kalau nak belajar, tolong tengok dan faham. Duduk. Boleh. Cikgu nak ambil seorang je duduk dua hari ni. Cikgu tunjuk. Ambil seorang ni. Cikgu tunjuk awak kena ambil dua. Ni. Nombor satu. RM 19,926 ringgit. 5 sen. 50 sen. Ha. Bukan 5 sen tu. 50 sen. Bahagi 10. Oh, sama dengan. Okey. Sama dengan kosong. Okey. Bila soalan ni, awak tengok berapa sifar? Berapa sifar? Satu. Satu sifar. Okey. Kalau satu sifar, maksudnya satu lengkap. Satu lengkap ni. Awak kena gelok. Saya buka bersama dah. Jadi, dapat dia. Okey, awak keluar RM. 1,392 ringgit 65 sen. Itu jawapan dia lah. Tapi semuanya-muanya awak jangan buat di soalan. Cara penyelesaian jangan buat di soalan. Semuanya-muanya kita salin dulu sekali. Lepas tu bahagi 10. Okey. Berapa sifar? Satu. Satu sifar. Jadi awak buruk satu. Jadi jawapannya ialah RM 1,392 ringgit 65. Siapalah orang yang paling bertuah sekali hari ini? Seorang yang makan duduk di luar. Orang lain sudah nak pergi hanya seorang duduk di luar. Sebab bila dia jadi baju, apa bunyi? Nak kena sungguh. Adik. Ni lah, dia cuba tahu kan. Apa kita pergi keluar sekali ni? Kalau dah muda dia wasa kan? No. No, pompeng. Jangan kacau orang. Orang mau nak belajar. Okey, satu B. Buatlah. Kalau mungkin awak tanya yang pertama duduk di luar. RM 84,235. Bagi 10. Bagi 10. Ya. Okey. Ni. Tengok ni. Okey, berapa sifar ni? Satu. Ha? Satu. Satu sifar. Okey, minta kau lagi eh. Buat dulu soalan dia RM84,235. Bagi 10. Okey, berkata berapa sifar ni? Satu. Satu sifar. Okey. Bila satu sifar, maksudnya satu lengkap.
Jadi jawabannya ialah RM 8,423.50. Lima. Okey, bila waktu sini semua jadi lima. Sifarnya awak tambah lah. Ha? Dia akan jadi lima tu sifarnya awak tambah. Jadi 50 sen. Mana? Okey, C. RM 8,000. Oh, bagus. Berapa bang? 8,000. 64. Bagi 4. Bagi 4. Bagi 4. Okey. Kalau 4 lagi ni kita tak lelah nak buat macam gini. Kita kena buat. Sebab yang tak sen. Kita kena buat betul lah. Saya ada sen lah, dia tak ada sifar. Jadi bila nombor pula. Jadi bila nombor tak ada sifar ni, kena buat betul lazim lah. RM 8,464 bagi dengan 4. Okey. Ni cikgu kata dah. Cikgu bagi tahu sama dah ni. Ini umpamakan dah? Darah. Darah. Okey, faham. Dan soalannya ialah, 4 darab berapa sama dengan 8? 4 darab berapa sama dengan 8? 2, cikgu. 4 darab berapa sama dengan 8? 2. Okey, bagus. 4 darab 2 sama dengan 8. 4. Okey, 4 darab berapa sama dengan 4? 4 darab tak? 4. Oh, bagus. Dah kamu untuk pelan aku melihat. Bicok je. Okey. 6. 4 darab berapa sama dengan 6? Ada tak? Ada. Tak ada. Okey, kalau tak ada, kita buat si? 4. 6. Turun. 4. Okey, 4 darab berapa 64? 4. Hei! Apalah mu ni kata tak ada? Nengung je aku. Alhamdulillah. 6. 4 darab berapa sama dengan 6? Ada tak? Ada. Tak ada. Okey, kalau tak ada, betul tak ada. Tapi ambil di bawah 6. 4 darab berapa di bawah 6 ni? 4. 4 darab 1. 1. Jadi 4. 6 darab 4 2. 2. 4. 4 darab berapa 24? 4 darab 6. 24. 2,160. Okey, tengok B. Turut. Turut azam awak kan ni lah. Boleh tak? Okey. Tengok. Saya buat bentuk lagi lah dulu azam. RM 8. Okey. Tengok boleh. Tak ada lagi. Kalau tak boleh jaga, kita kepok paling dulu. Tak ada kata kepok paling. Sama tak kepok paling lama. Apa apa ni kali lah? Tak. Tak. Dah tengok pun tengok boleh lah. Okey. 8.
8 darab berapa sama dengan 34? Ada tak? Ada. Kalau tak ada, ambil bawah 34. Bawah 34. 32. Okey. Jadi 8 darab berapa 32? Ha? Biar lah apa. Cikgu dah apa tengok simpe. Lama-lama awak jadi ingat. Tengok lah. Okey. 8 darab berapa? 4. Berapa darab? 4. 16. Berapa darab 4? Berapa ni? 10. Nak hilang lah. Allah. Berapa darab 4? Berapa tak? Berapa darab 4? Mutalong pun kajam lah tu. Okey, 42 ni. Okey, 8 darab berapa 25? 8 darab berapa 25? 24. Okey, bagus. Jadi 8 darab berapa? Awak kata 25 tak ada. Jadi 8 darab berapa 24 tu? Okey, 8 darab ni 3. 24. 1, 2, 7. Okey, 8 darab berapa 17? 8 darab berapa 17? Ada? Ya. Tak ada. Okey, ambil di bawah dia. 16. Okey, number? Ya. 8 dan apa 16? 2. 8 dan 2? 2. Number? Ya. 1. Turun 2? 2. Betul tak umat kan? 8 dan 4. Tiga puluh dua, 25, 8, 3, 4, 1. Ah, bagus, turun tu. Jom. 8, 2, 6, 6. Okey, 8 darab berapa? 8 darab apa? 12. 8 darab apa 12? 8 dan apa 12? Ada orang nak guna rubik seorang. Dam tumpik seorang. Akan senyap tak? Biar nak tengok kata ni. Kita buktikan. Ada? Ada. Okey, kalau tak ada, 8 ambil bawah pada 12. 4. 17. 17. 8. Okey, berapa? 8 dan apa? 2. Okey, jadi 8 dan 1. 12 8 4. Okey, tengok sini. Oh, ni penting eh. Penting. 12 8 4. Jadi 8 tak boleh ha. Jadi awak naik titik perpuluhan. Ha, bila naik titik perpuluhan, awak boleh letak sifar. Boleh letak di? Lima. Jadi 8 darab 5. 40. Haa. Itu penting kan? Ya tak ada dah. Ya tak boleh dah hari. 8 dah. Tak boleh dah. Tak ada nombor. Jadi ni pun tak ada nombor dah. Jadi kita pun naik kita perumahan tu pun jadi sifar.
Bila tunggal tiba, jadi boleh dah 8 nak 5 power. Okey, I. Tengok G. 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 G.
126. Bahagi 80. Bahagi 80 ke 80. Bahagi 80. Okey. Tengok sini. Ha, siapa nak ubik dah ke? Ini biasa. Apa? Nusuk tu sedap kan? Pak nusuk orang belakang tu sedap. Kita padu. Kita mandi dulu. Okey. 80 darat berapa? 95 ada? Tak tahu. Ada. Okey, 80 ambil bawah pada 95. Nak buat mana lah? Mudah ni di tengok ni. Saya nak buat ke itu. Ha? 80 dah kali berapa 95? Sama dengan berapa 95? Tak tahu. 80 darat sah. 85. Sah. 2. Nampak berapa orang tu? 2. Kita kita dah kita dah nanti tu keluar sekali ni kat sini. Kat sini. Okey. 2. Ya. Awak jadi sabu kau dengar. Tu awak suruh tumbik lalu kau. Amat lagi. Awak orang nak belajar memang awak serabut orang kacang. Okey. 80. Kali 1, 5, 1, 7. Okey, 1, 5, 7. Kalau 80 darat 2, 160. Ya. Boleh. Jadi 180 darat 1, 80 lagi. 7, 15, 18, 2, 3, betul tak kan? Eh, orang yang buat kan? Banyak orang. 80, darab 9, 720, 3, 5, 7, 6, 80, ada berapa? 7 80 kali 6 480 6 3 6 5 50 6 tak ada oh. 80 ada. Okey, jadi apa naik ke sini belah sini jadi si ba. Jadi 80 dan 7 560. Jadi yang payah 1,190.7 70 sen. Apa boleh tambah? Boleh tambah sifuan ni 70 sen. Okey, lepas tu G. Tengok G. Up M. Tengok G. Up M. Berapa? 2,000. Okey. 2,000. 2,000. Okey. 40%. Pandai apa? Bahagi 12. Okey, tengok. 12. Darab 1. 2 ber? Nah. 7 kali 2 ni? 2 ni? 12 dah 4. 40 dah? 4. 4. 12 dah 3. 30 6. 9 ke 6 ni? 5. 6. 12 darat 4. 40 lah?
lapang, burung, empat. Ini titik kebelah kan ditamu eh? Ah, sama. Dua belah ada tujuh. 80 empat. Lepas tu si sifar. Dua belah ada sifar. Ah, jadi jawapannya 1,424 ringgit 70 sen. Okey, ish tak pergi. Ish, apa dah? Cakap banyak nak aja orang lain pandang banyak dia. Orang lain pandang ha. Okey dah apalah awak tengok YouTube mula ni. Okey. Balik rumah buka buka YouTube mula. Boleh buat sekarang.